Hey, Assalamualaikum, selamat sejahtera. Hari ini saya akan tunjukkan word wall lagi. Hari itu saya tunjuk saya buat menggunakan template balloon. Okay, hari ini saya akan guna template Miss Cheese. Yang ini saya menggunakan Pro. Okay, yang mana dia ada beza lah Pro dengan yang biasa cuma tu. Kalau Pro dia ada banyak. Cikgu ada banyak pilihan-pilihan template cikgu boleh pilih. Okay, apa yang saya suka guna word wall ni sebab bila pelajar guna handphone dia ada data screen kan. Data screen tu dia mudah untuk pelajar tu nak bawa game tu ke mana-ke mana. Kalau guna laptop ni dia payah sikit, terutama untuk saya lah. Saya bukan gamer dan saya buat baik tu memang lemah, tapi saya suka buat benda ni. Sebab saya tahu pelajar saya suka. Bila sebab kita guna laptop ni kalau cikgu tengok kadang-kadang dia payah sikit. Tapi bila guna handphone tu memang best sangat dan dia ada bunyi dia menarik semua. Okey, nak tengok kat mana cikgu punya plan tu. Kalau saya, okey, tengok dekat manage payment ni. Okey, saya ambil yang Pro. Jadi saya bayar setiap bulan lah RM15. Nak cancel bila-bila masa pun boleh. Nak change to standard pun boleh. Tapi RM15 tu memang berbaloi sangat lah bagi saya. Lepas tu payment method cikgu boleh buat je macam mana cikgu nak. Pilih lah payment method yang diberikan, debit card ke credit card ke boleh. Okay, ni yang saya dah start lah. Saya start berkenalan dengan work wall ni masa MCO hari tu. Okay, belum 4 saya pernah dah start bayar RM15. Terasa sangat lah bila RM15 bayar sebulan tu. Cikgu nak bayar setahun pun ada kot cara dia. Tapi saya yang ini saya guna RM1 je sebab mungkin entah nak bayar tu lah terpulang, nak bayar tiap bulan boleh sebab saya kalau bayar setahun dia akan dapat lagi banyak diskaun. So terpulang pada cikgu. So aktiviti yang saya dah buat, okay, hari ni hari, saya baru je. Okay, kalau cikgu tengok dekat bawah ni ada public. Public tu maksudnya dah di public kan lah, maknanya pelajar lain boleh guna, guru lain boleh guna template saya. Private ni maknanya belum lagi lah. Okay, ini saya dah buat tadi. Okay, cara dia. Okay, actually word wall ni dia senang. Arahan-arahan dia jelas. Okay, contohlah saya nak edit content. Ini yang saya buat tadi. Kita letak tajuk, kita letaklah question apa yang kita nak letak di sini. Question 1 tu soalan lah, soalan 1. Kemudian kalau cikgu dia ada pilihan di sini, tengok student must select one correct answer ataupun all correct answers. So dekat sini jawapan yang betul ada 2. Kalau cikgu tak nak, itu jawapan salah, itu jawapan betul. Klik aja dia semudah ABC. Okey, jadi dekat sini saya ada 8 soalan. Okey, adalah soalan mana yang betul, soalan mana yang salah. Okey, dah settle semua. Kalau cikgu nak add question, cikgu klik tanda tambah sini. Kalau cikgu dah settle, dah habis, cikgu klik done. Okay, hari tu saya tunjukkan tentang balloon lah. Yang ni Miss Cheese Miss. Apa yang menariknya, kita boleh switch template. Daripada Miss tadi, kita boleh jadikan dia quiz, jadikan game show, jadikan open the box ataupun random wheel ataupun banyak lagi yang kita boleh switchkan dia. Maknanya satu template yang kita buat tadi, kita boleh jadikan dia bermacam-macam. Hangman boleh, scramble boleh, random card boleh. Jadi kita tengok dulu Miss Cheese ni macam mana. Okay, start. Dia ada lagu dia. Okey, organisasi perlu punya sumber yang cukup. Okey, saya kena mencari jawapan yang betul. So, saya akan gerakkan benda alah ni. Saya memang lemah bab ini. Tapi bila guna handphone, belajar senang actually sebab dia sebab dia menggunakan tasking. So, dia drag binatang tu, katun tu, drag masuk dekat jawapan handphone. Okey, dekat bahagian bawah ni ada dia punya instruction lah. Okey, nak ada timer ke tak nak. Okey, nyawa dia nak berapa. Tapi dia nak susah ke senang. Nak random. Okey, saya nak dia shuffle question order. Kemudian saya nak show answers lah. Sebab senang pelajar boleh menilai sendiri markah dia dapat berapa dan jawapan yang sebenarnya apa. Sebabnya sambil bermain sambil dia belajar sambil lah. Okey, dan sini leaderboard.
Bila pelajar tu main, dia letak nama dia, akan adalah siapa yang menang. Jadi kat sini kalau cikgu nak bagi reward kat pelajar, cikgu cakap lah, okey, saya nak awak buat ni ni ni. Siapa yang dapat ranking nombor 1 dengan nombor 5, dia akan dapat hadiah. Pulang kepada cikgu. Okey, leaderboard is going private. Click share to make it public. Sekarang ni, saya... Okey, top 10 ke top 5 ke lah. Ni terpulang. Move after 1 year, 1 week, 1 month. Duplicate names. Best score je lah. Apply to this activity. Okay. Kalau dah okay, content pun cikgu rasa okay tu yang tadi. Score saya 0. Show answers. Organisasi perlu punya sumber yang cukup. Boleh dicapai tu? Salah. Saya buat tadi salah lah. Kalau ada jawapan-jawapan yang betul tu, kita cari. Okay, start again. Sumber yang cukup. Okay, ini dalam SMART. S-M-A-R-T. Kalau guna touchscreen tu senanglah. Sumber yang cukup maksudnya boleh dicapai. Okey, kita cari tempat lain. Una sabar. Yeay, jawapan betul. Correct. Okey, saya nak untung ialah jumlah hasil tolak jumlah kos. Okey, mana nak lari? Yeza. Kalau cikgu rasa dah okey, nyawa dia pun boleh. Countdown dia nak 5 second ke? Second lah untuk belajar berfikir. Belajar nak gerak-gerakkan. So 8 soalan saya bagi 10 second. Semua kita okey lah tu. Nyawa-nyawa tambah sikit lah. Okey, ni pivotis 3. Okey, kalau cikgu dah rasa tak ada masalah apa-apa, semua dah betul, cikgu pergi dekat share. Okey, make public ataupun set assignment. Jadi saya nak assignment, if you want others to just play. Kalau cikgu nak bagi kepada cikgu lain untuk dia ubah-ubah template yang kita ada ni, cikgu buatlah make public. Okay, kemudian cikgu akan bagi link. Kalau cikgu nak bagi kepada student saja, student tak naklah kita bagi dia buat adik assignment dalam kita punya template tu. Jadi cikgu set dia as assignment. Contoh, saya buat set assignment. Okay, deadline tak ada deadline. Leaderboard pun kita bagi dia tengok lah. Enter name, dia mesti letak dia punya name. Result title, result 70, result for VMO lah. Jadi start. Okay, cikgu boleh lah copy dia punya link dan bagi kepada student. Okay, kemudian klik done. Itu sahaja. Jadi semoga perkongsian saya pada hari ini bermanfaat. Okey, sekejap, cuba kita switch template. Kita nak jadikan dia apa? Hangman. No. Quiz game show. Okey. Dia shocknya sebab dia menarik. Dia ada bunyi-bunyi. Dia ada gambar apa cantik tu kan.
Okey, visi perniagaan. Yang mana kak? Ini kah? Okey, salah. Ha, nanti dia akan bagi jawapan yang betul. Ha, jadi sambil cik pelajar main, dia akan dapat sesuatu. Bukan just main-main macam tu je. Dan bila setiap kali cikgu tukar dia punya template, cikgu nak share yang barulah. Dapatkan link yang baru. Sebab tadi link yang tadi kita dah copy untuk Miss. Jadi bila cikgu buat game show pula, cikgu share link yang barulah untuk template game show. Okey, jadi sehingga itu. Semoga bermanfaat. Semoga cikgu-cikgu jatuh cinta dengan World War ni seperti mana saya. Jadi sehingga itu. Assalamualaikum. Bye-bye.